Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and salam sejahtera everyone. So for this video, we are going to proceed with the new subtopic 4.6 element in period 3. Okay, so previously we have learned about group side. So group 18, group 1 and group 17. So now we have to focus on period. So which period in periodic table? Period 3. So before we go further, you have to know what is the difference between period and group in periodic table. So sekarang teacher akan recall a bit. So what is the difference between group and periods? Alright. So group in periodic table kita tengok kat sini kan. Okay, angkat atas ni. So in total there are 18 groups. So macam mana kita nak tengok groups ni? Dari atas ke bawah ataupun bawah ke atas lah. Ataupun kita katakan, so group ni kita tengok dari segi vertikal secara menegak. Okay, menegak vertikal ni macam y-axis lah. Kita tengok secara menegak. So biasanya kita dari bawah ke top to bottom lah untuk tengok reaktiviti kan. So sebab itulah dalam previous lesson awak asyik jumpa perkataan when going down the group, when going down the group kan. Sebab group ni memang kita tengok secara menegak dari atas ke bawah atau bawah ke atas lah. Okay. Alright, so groups. How to determine the elements in which group? Macam mana kita nak tahu elemen ni group apa? Kita tentukan based on the number of valence electron. So valence electron tu adalah elektron yang terletak dalam shell yang paling luar. Electron that located in the outermost shell of valence shell. Contohnya, teacher bagi contoh lithium. So kenapa lithium ni ada kat group 1 bukan kat group 14 ke kan? So contoh lithium. Okay, lithium ada how many electron? Kita tengok pada proton number. Kenapa? Sebab dalam periodic table ni semua elemen, semua dalam bentuk atom kan. Maksudnya bila atom dia neutral. Bila neutral, the number of proton dengan elektron sama. So since lithium kat sini 3 proton number, so elektron dia pun 3 lah. Okay, so electron arrangement macam mana nak buat? 2.1. Okay, kalau kita nak lukis pun boleh. Kat sini. Sini. Okay. Alright. This here we can clearly see that lithium has one valence electron. Kalau tengok kat sini, kat mana? Kat valence yang paling luar. Dia ada 1. So that's why lah lithium duduk kat group 1. Kalau sodium pula. Okay, sodium ada berapa proton number? 11. So dia atom kan. So elektron pun dia ada 11. So kita tengok sini 2, 8, 1. Dia ada valence elektron pun 1. Kalau nak bagi nampak kita lukis. Valence elektron tu duduk kat mana? Tengok sini 2. So the first shell kita kena isi maksimum 2. Next shell kita boleh isi 8 maksimum. So kalau terlebih 8 kita letak kat third shell lah. Okay, so kalau tengok kat electron arrangement pun kita tahu dah dia ada 3 shell. 1, 2, 3 shell. So kita dapati elektron yang berada kat valence shell yang paling luar adalah 1. That's why kita cakap so dia ni ada valence elektron 1. And since dia ada valence elektron 1, that's why dia ada dalam group 1. Sama juga kat sini lithium. Lithium ada 2 shell. 1, 2. And then kita dapati elektron yang paling luar ada 1. That's why lithium dengan sodium duduk dalam group 1. Itu group. Okay. So what is period? Okay. So period kita tengok dari segi secara melintang. Horizontal. So kalau lah group top to bottom kan. Dari secara menegak. So kalau kita nak guna ayat dalam group kita pakai going down. Kalau kita tengok dari bawah kan. Dari atas ke bawah. So kalau untuk period sekarang ni kita tengok dari kiri ke kanan. Horizontal macam x-axis lah. Secara melintang. So from left to right. So ayat apa kita nak guna? Kita tak guna when going down dah. Kita guna across. Melintasi. Okay. So each horizontal row of element in periodic table is called as period. So how many period they are? So they are 7 period in periodic table from period 1 to period 7.
Okay, so macam mana kita nak tentukan elemen ni berada dalam period 1 ke, period 2 ke, and seterusnya, iaitu berdasarkan number of shell. Lingkaran-lingkaran tu. Contoh ni, okay, lithium. Kenapa lithium duduk kat period 2? Bukan kat period 3 sebab dia ada 2 number of shell. Ada 2. 1, 2. Tengok kat sini. 1, 2. That's why dia kat period number 2. Period 2. So why sodium kat period 3? Sebab dia ada 3 shell. Itulah yang kita tentukan dari situlah. So nak katanya group ni kita tentukan berdasarkan valence electron. Okay. So kalau period kita tentukan berdasarkan the number of shell. Alright. Okay. So now kita akan fokuskan kepada period 3. So why? Because dalam period ini kita dapat we can see clearly the change in size. Kenapa daripada kiri ke kanan dia semakin berubah menjadi kecil. Itu yang kita nak study tu. So how many elements in period 3? So there are 8. Ada 8. Sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur and chlorine. Oh, also argon. Okay. So yang ni, yang red rectangle ni, yang warna merah ni. So they are all element in period 3. Right? Okay. So now, next point is all the atoms of elements in period 3 have 3 shells occupied with electron. Okay. So ini adalah 8 elements yang ada dalam period 3. So ke-8 ini mengandungi different numbers of electron and also different number of valence electron. Why? Sebab dia daripada group 1. So means that sodium ada 1 valence electron. Ni 2 valence electron. 3, 4, 5, 6, 7, 8 pun berbeza valence electron. And the number of electron in total dalam setiap elemen tu pun berbeza. Cuma satu saja similarities mereka adalah ada 3 shell. So that's why all the elements located in period 3. Okay? Alright. Okay, so jom kita tengok dari segi secara fizikalnya. Okay, kita dapati sodium sampai sulfur. Kita boleh dapati this element dalam bentuk solid. So chlorine and argon sahaja yang dalam bentuk gas. So boleh tengok kat sini macam mana rupa dia. Okay. Alright, so you have learned about the uses of sodium, chlorine and argon from previous lesson. Kita dah belajar. So these below here are the uses of several other elements in period 3. So contohnya magnesium. What is the purpose or what is the uses of magnesium? We use as in lighter, pemetik api. So phosphorus guna dalam firework, bunga api. So aluminium banyak kita jumpa dalam tin tu kan. Contoh tin sardin ke tin susu ke as a substance in cans. And sulfur macam belerang ke ataupun untuk tanaman lah. So they act as a fungicide. Okay, so next yang ini yang kita nak perlu tekankan. Alright. So they are gradual change of elements in when we cross across period 3. Kita dapati size elemen semakin kita ke kanan, kita dapati size dia semakin mengecil. Yang ni kita nak study. Alright. So kenapa? Secara logiknya bila kita ke kanan, the number of electron semakin bertambah. And kena tahu juga back to the basic of periodic table, how the elements is arranged, how the elements in periodic table are arranged. Kita arrange dengan apa? Dengan kenaikan proton number when we across the period. Contoh 1. Ni proton number kat atas. Lepas tu semakin ke kanan, naik lagi 1. Ini period 1. Lepas tu followed by period 2. Lithium 3. Lepas tu naik tambah 1 lagi 4. Bertambah 5. Tambah lagi 1. Maksudnya
proton number increase by 1 unit. Naik kan. So kiri ke kanan. Dia follow period by period. Okay, and then at the same time the number of electron pun menaik sebab number of proton naik, number of electron pun naik lah. Kan? So ada perkaitan kenapa number of antara proton number dengan elektron. Okay, so teacher nak tunjuk kat sini proton bercharge positif dan dia terletak dalam nucleus. Okay, positive charge ni is come from proton numbers. So electron bercharge negatif. Okay, so nya positif dengan negatif dia akan create satu forces. So forces tu yang memberi kesan kepada atomic radius. Okay, so kita tengok kat sini. So sodium pergi kepada magnesium, seterusnya aluminium, silikon dan seterusnya sampai argon. Kita dapati electron arrangement ataupun electron number pun semakin bertambah. So negativity dia tu datang daripada elektron. So next positif. Dari kiri ke kanan proton number pun semakin bertambah. Maknanya positif pun semakin bertambah. So attraction akan menjadi semakin kuat. Sebabnya positif dengan negatif dia akan attract macam magnet kan. Opposite charge kan. So dia akan ada daya tarikan. So that's why bila semakin naik elektron dan juga proton number, so positif dengan negatif tu semakin kuat attractions dia. That's why atomic radius dia semakin mengecil. Nanti teacher ajar secara detail lah. Alright, so apa yang kita nak tengok dalam subtopik ni? Why the atomic size decreases? Why the electronegativity increases? And the physical state solid to gas ni yang teacher tunjuk ke atas tadi. Yang ini, tengok sini. Daripada sodium pergi ke sulfur solid. Lepas tu, it turns to gas for chlorine and argon. Okay. And then next kita nak tengok metallic. Metallic ni dari segi boleh conduct ke tak boleh conduct electricity. So start daripada awal dia adalah metal. Lepas tu across nak pergi ke kanan sikit dia akan jadi semi metal. At last dia akan jadi non metal yang paling kanan. And then oxide. So oxide means that ada kehadiran oksigen. So contohnya sodium. Kalau oxide of sodium adalah Na2O. Kalau magnesium, oxide of magnesium adalah MgO, magnesium oxide. Kita tambah oksigen kat situ. So kita dapati dia ada different properties. Satu ada basic oxide, satu amphoteric oxide. Nanti kita tengok apakah itu maksud amphoteric. Next is acidic. Okay. So inilah yang kita akan belajar. Ada berapa? 1, 2, 3. Yang ni tak apa. Ini just ingat je yang mana solid, yang mana gas. Yang ini sikit je kita akan sentuh. Yang ini yang kita nak belajar. Ini kita ada eksperimen sikit lah. Okay. Alright. So next is kita nak fokus pada atomic size dulu. So ini adalah general dia. When going across period 3. Across pakai. Bukan going down dah, across. Dari kiri ke kanan, left to right. So what happened? The number of electron increases. And the number of proton also increases. Yes, sebab atom, the proton number sama dengan electron number. Sebab dia dalam keadaan neutral. So this cause the positive charge of the nucleus to increase across the period. Semakin naiklah tahap kepositifan of the charge. Positive charge tu. Okay, yang ini yang sama yang teacher tunjuk ke atas. Semakin bertambah proton number, semakin bertambah electron. Okay. So the proton number of element increases across period 3. From left to right, the proton number increases by berapa tadi? 1 unit. Tengok ni. Daripada sodium pergi ke magnesium, proton number bertambah 1. Pergi ke aluminium pula. Tambah 1 dan seterusnya. Okay. Alright, so jom kita tengok kat sini. Okay, sebelum kita pergi pada explanations why the atomic radius become smaller when we across the period. So kita tengok dulu perbandingan antara yang kita dah belajar dengan yang kita nak belajar ni. So yang kita dah belajar adalah when going down the group. Okay, atomic radius increases when we going down the group, move down. Kan, ini adalah group. So kita dah belajar sebelum ni, semakin kita ke bawah, dia punya size dia semakin besar. Logik lah sebabnya tengok sini. Semakin besar. Sebab apa? Sebabnya number of shell bertambah.
Bila bertambah, the number of electron pun bertambah, the number of shell pun bertambah. Memang logik lah dia semakin membesar. Okay, tetapi kenapa when we across the period, so kita dapati atomic radius dia decreases. Okay, so decreases kat sini. Tengok, semakin kecil. The number of shell dia sama kan, 3. Tapi the number of electron dia berbeza. Tapi kenapa semakin kecil? So this is related to nuclear charge. Nuclear charge ni adalah daripada, nuclear tu bermaksud daripada nucleus. So nucleus, dalam nucleus ada proton, number yang bercharge positif. Okay, so nuclear charge in the nucleus increases. And what happens? So positive charge tu akan pull, akan tarik elektron yang kat shell tu closer to the nucleus. Maksudnya sini contoh, tengah-tengah ni ada positive charge. So luar ni kan elektron. Kalau semakin kuatlah charge positif kat tengah-tengah dia semakin tarik lah. Sebab dia negatif dengan positif kan, opposite charge kan, dia semakin tarik ke tengah. So kalau semakin banyak proton number dalam nucleus tu, semakin kuatlah daya tarikan dia pergi ke tengah, ke center. Sebab nucleus berada di tengah-tengah. Okay? Alright. So as a result, okay, disebabkan proton number dengan electron number dia bertambah, dia akan affect kepada atomic size, physical state, electronegativity, metallic properties and oxide properties. So pertama sekali kita akan pergi pada changes in atomic size first. Ataupun kita fokuskan kepada atomic radius, jejari atomik tu lah. Okay, across the period what happened? Okay, untuk yang ini kita fokus pada atomic size dulu. Electronegativity ni kita hold kejap. Okay, the atomic size decreases across period 3. Kalau electronegative, dia increases. Tapi kita fokus kat sini dulu. Atomic size decreases, why? Macam teacher bagi tahu, tengok kat sini. Proton number kat sodium ada 11 je. Kalau nak makin naik, magnesium ada 12 je. Kalau kita compare dengan argon yang ada 18 ni, positive charge kat argon ni lagi banyak dan kuat. That's why daya tarikan dia makin kuat ke arah nukleus, ke arah center tu. Macam tu. So that's why size dia semakin kecil compared to this one. Okay, dia yang ini positive charge dia sikit, 11 je. So daya tarikan dia tak sekuat dengan compared to argon. Okay. So that's why lah dia size besar sikit lah sebab tarikan dia elektron ke arah nukleus tu tak sekuat argon yang banyak sangat positive charge kan. Dia punya tarik ke tengah tu semakin kecil lah. Okay, tengok kat sini. Across lah ni, sambungan kat sini. Makin kecil, semakin kecil. So ini adalah explanations dia. Sekiranya soalan tanya, why the atomic size or atomic radius decreases when across the period 3? Left to the right. Okay, so when going across period 3 from left to the right, the number of proton in the nucleus increases. Proton number tadi kan teacher bagi tahu dah, proton number naik satu kan, kiri ke kanan. So what happened? This increases the positive charge of the nucleus. Sebab apa? Proton number duduk kat dalam nucleus. Sebab tu adalah positive charge of nucleus. The proton number increases kan. Okay. As a result, the attractive force between the nucleus yang bercharge positif tadi and the electron yang bercharge negatif tu become stronger. So ayat lain boleh pakai the nuclear attractions. Attractions dari nucleus tu on the electron kat shell tu become stronger. Boleh pakai ayat ni ya. Nuclear attractions tu adalah attractions daripada nucleus ke atas electron. Alright. So then the electron are pulled closer to the nucleus, causing the atomic size and atomic radius to decrease. Okay. So ini adalah contoh antara nucleus Na dengan Cl. Kita dapati Na ada 11 sahaja proton. Yang ini pula Cl ada 17. So that's why daya tarikan klorin ni lagi kuat menyebabkan elektron tu semakin dekat. Radius dia lagi pendek compared to radius dalam kat sodium ni. Semakin ni kan panjang sikit kan. Alright. So inilah kita boleh katakan the attractive force between nucleus and electron of chlorine is stronger compared to sodium. Why? Because the number of proton here and the number of proton in sodium also. Okay. So ini adalah summarize daripada ayat yang atas. Tapi teacher prefer awak buat ayat ni lah. Okay. For those yang payah nak baca ayat tu, tengok kat sini. Proton number increases by 1 from left to right. The number of electron increases 1
Kalau proton number naik, number of electron pun naik. So electrostatic force ataupun kita pakai attractive force lah. Okay. Between proton in the nucleus and valence electron increases. Okay, the valence electron pull closer to the nucleus. That is why atomic radius decreases across the period. Okay. So makin kuat nucleus tu menarik elektron di sekeliling dia. Okay. So boleh baca yang ni dan hafal, fahamkan ayat ni untuk jawab dalam exam. Okay, so kita pergi kepada electronegativity. So electronegativity sebelum ni dah belajar dekat group 17. So electronegativity is the ability of atom to attract electron towards the nucleus lah. Okay, so tengok kat sini. Kat bawah ni teacher ada letak the strength ataupun the ability of the atom to attract electron towards its nucleus. So makna kata elektron yang makin kecil, kan? Contoh chlorine tadi, compared to magnesium. Magnesium besar. Kan? Besar saiz dia. So yang mana lagi more electronegative? Mestilah yang chlorine ni more electronegative. Sebab apa? Sebab dia lagi senang nak tarik elektron pergi ke nucleus compared to yang ni yang panjang, yang besar kan, jarak dia antara nucleus dengan valence elektron tu kan. So ini adalah less electronegative. Sebab apa? Sebab apa electronegative kita pakai ni? Sebab electronegative membawa maksud kekuatan sesuatu atom untuk attract electron toward its nucleus. Alright? Okay, so this is explanations regarding the electronegativity point lah kan. So electronegativity of element increases across period 3. So when going across period 3 from left to the right, the size of atomic decreases. Kita ulang balik ayat atomic size tu untuk explain electronegative ni. So the number of protons in the nucleus increases. So this increases the positive charge of the nucleus in the which is proton number tu kan. Proton number yang bercharge positif tu. Alright, so as a result, attractive force between nucleus and electron in the outermost shell, the valence shell become stronger. Yang ni dia bercakap benda yang sama juga. So ini adalah nuclear attractions toward on the electron. Okay, daya tarikan nucleus terhadap elektron. Ayat yang ni. Dalam kurungan tadi mana? This one. Okay. Alright, so this increases the tendency to attract electron. Bila saiz makin kecil, attractive force pun semakin kuat, so senang dia nak tarik elektron kan. So electronegativity tadi maksud dia untuk the ability to attract atoms, right, towards in nucleus. So logic lah. This increases the tendency to attract electron across the period. That's why, therefore, electronegativity of element increases when we going across period from left to the right. Okay. So yang ini benda yang sama dalam bentuk point. So proton number increase by 1, atomic radius decreases, distance between valence electron shell and proton in nucleus decreases. So distance makin rapat, semakin dekat dia dengan nucleus. So tendency to accept electron makin tinggi. So daripada electropositif ni senang nak hilang elektron. So semakin dia ke kanan, dia akan menjadi electronegative. Semakin kuat dia untuk menarik. Yang ni lemahlah untuk tarik elektron tu ke towards nucleus. Yang ni kuat untuk tarik elektron towards its nucleus. Alright, so jumpa lagi. Yang ini adalah summary daripada yang kita belajar kat atas, atomic radius dengan electronegativity. Okay. So ayat ni yang samalah kita guna. Okay, so atomic radius, element decreases because yang tadi tu. Okay, boleh baca. Electronegativity pun naik. Yang ini turun. Atomic size turun, semakin kecil, tapi electronegativity semakin meningkat. Sebab bila semakin kecil size dia, semakin kuat force of attraction between nucleus and valence electron. So that's why the strength of atom to attract electron to the nucleus increase. Yang ini maksud kepada electronegative.
Okay. Negativity. So yang ini nanti kita akan jumpa balik. Okay, next. Ini kita jumpa physical state. So what happen when we across the period? So tadi sodium nak pergi ke sulfur semua dalam bentuk solid. Kecuali chlorine dengan argon gas. Okay. Alright, so since yang 6 ni adalah solid, so chlorine ni adalah gas. Tapi apa beza dia dengan argon? So chlorine kita dah belajar dah kat group 17, dia mesti diatomic. So diatomic, dia di ni bermaksud dua. So kita kena tulis Cl2. Lain Cl2. Okay, ni di lah ni. Okay, argon kenapa dia tak boleh jadi di, dia mono? Sebab dia inert. Dia dah stable. Dia unreactive. Ataupun ayat lain, inert gas. So dia tak boleh react, dia unreactive. Dia tak react dengan mana-mana elemen dah. So kita terus tulis Ar sahaja. Tak boleh Ar2 ya. Okay, so changes in metallic properties across period 3. So when going across period 3 from left to the right, the element change from metals to metallite and then non-metals. So this means the element becomes less metallic daripada kiri ke kanan. So metals ni ada 3 sahaja. Metallite tu apa? Semi-metal. Okay, semi-metal ni dia half nak pergi, dia dah 50-50 dah. Ada metal sikit, ada non-metal. Selepas pada silikon, dia terus jadi non-metals. Okay, untuk metals, logam, dia boleh conduct electricity, of course. Okay, so metallite, dia boleh conduct electricity tapi terlalu lemah. Sebab dia semi-metal, separuh metal. Okay, and then the rest, non-metal, memang tak boleh conduct electricity lah. Okay, jadi teacher skip. Benda yang sama je. Okay, so next is change in the properties of oxide across period 3. Okay, sekarang ni kita nak kena tahu bahawa properties daripada kiri ke kanan adalah berbeza. Properties of oxide. Basic to amphoteric and then acidic. So basic dengan acidic ni kita boleh test. Macam mana kita nak tahu sodium kalau dalam bentuk oxide kenapa dia basic? Macam mana kita nak tahu? Kita kena test dengan dissolvekan dia dalam water. Kalau lah oxide tu kita dissolve dalam water dan menghasilkan alkaline solution, so itu adalah basic oxide lah. So macam mana kita nak tahu oxide ni alkaline? Macam mana kita nak tahu dia form alkaline? Kita akan guna measure pH value. So bila kita measure, kita dapati kita dapat pH value alkaline. So ingat balik pH value dah pernah belajar. 1 hingga 6, 1 until 6 is acidic. So 7 is neutral. Right? So net followed by 8 until 14, they are alkaline. Okay? So kita dapati when we dissolve oxide ni, kita tak tahu basic contohnya. Kita tak tahu itu adalah basic oxide. So kita dissolve dalam water and then the product kita akan test dengan measure dia punya pH value. Okay? So acidic kita dissolve dalam water akan menghasilkan acidic pH value acid lah. Acidic. Alright, so basic oxide can react with acid. Sebab ini adalah reaction between acid and base. Base dengan acid akan menghasilkan salt plus water. So base kalau react dengan base tak jadi apa-apa. Dia akan menambahkan lagi alkaline solutions. Kalau acidic, dia boleh react dengan alkaline. Akan menghasilkan salt and water juga. Ini kita panggil sebagai neutralization reaction antara acid dengan alkaline ataupun acid dengan base. Macam tu. Samalah base base tu alkaline adalah base. Okey. Acid kalau react dengan acid tak jadi apa-apa tapi bertambah lagi acidic solutions, right? Okey, so aluminium oxide pula dia dikategorikan sebagai amphoteric oxide. Amphoteric oxide ni dia macam silikon tadi. Silikon tadi dia semi metal kan, metallite kan, dia macam ada 50-50 metal dengan non-metal. Kalau ni pula amphoteric. Amphoteric ni dia ada 50-50. Dia boleh react dengan acid, dia boleh react dengan alkaline to form salt and water. Dua-dua dia boleh. Dua-dua dia kawan. Dia boleh react dengan basic, dia boleh react dengan acid. So akan menghasilkan salt plus water. Okay, so acidic kalau pH value dia bawah daripada 7, 1 until 6, and dia boleh react dengan base to form salt and water. Itu acid. Kalau basic, pH dia
in the range of 8 until 14. Dan juga dia boleh react dengan acid to produce salt and water. So amphoteric pH dia 7. So dia boleh react dengan acid dengan property. So amphoteric shows both acidic and basic properties. Okay, yang inilah. So yang ini kita boleh buktikan macam mana teacher tahu yang ini adalah basic, yang ini adalah amphoteric, yang ini pula adalah acidic. So through experiment. Okay, jom kita tengok. Okay, eksperimen ni adalah reaction with water. Kita nak tahu sama ada oxide ini basic ke, acidic ke ataupun amphoteric. Okay. Alright, so next kita akan reactkan oxide tu bersama sodium. Satu test tube react dengan sodium, satu lagi nitric acid. Kita nak tengok dia ada menghasilkan solution ke ataupun dia tak hasilkan apa-apa. Okay, so pertama sekali water mestilah kita perlukan oxide dan juga water. And then kita campur sahaja. And then kita perlukan pH meter as well to record pH value untuk menentukan dia ni basic ke, acidic ke ataupun neutral. Alright? Okay, so since sekarang ni kita guna 3 je kan. Sodium, magnesium, aluminium dengan sulfur. Jom kita tengok kat result kat bawah ni. Sodium, magnesium, aluminium dengan sulfur yang kita tengok kan. Okay, sodium apa yang akan jadi kalau kita dissolve dalam water? Dia form colorless solutions tapi kita nak pastikan dia tu basic ke, dia base ke ataupun acid. Kita measure pH value pakai pH meter. So kita dapati dia dapat range 8 hingga ke 14 itu adalah alkali. Okay, so ini adalah basic lah. Sebab dia dapat pH alkali. Okay, alkali itu base. Base. Okay, so magnesium pun sama juga. Dia pun base sebab dapat pH value range ni kan. So aluminium does not dissolve in water. Tak ada change pun. So dia adalah pH 7 tu lah. No change, tak ada apa-apa. Sulfur tadi yang kita pakai, kita test dia form colorless solution. So kita nak tahu colorless solution ni acidic ke basic. Kita test pakai pH meter. Kita dapat range 2 to 3 ni adalah acidic. Alright. Okay, so next is reactions between oxide dengan nitric acid and sodium hydroxide. So tengok kat sini. Kita pakai 2 test tube, kita jalan terus. Kita pakai 2, satu ada sodium hydroxide, satu ada acid, nitric acid. So kita campur sajalah. Contoh first kita nak pakai magnesium oxide. Kita campur dua-dua tu. And then kita tengok apa yang akan jadi. Dissolve ke tak dissolve? Kalau dissolve maksudnya akan produce lah salt dengan water tu kan. Okay, so kita tengok kat sini. Kita pakai sodium tadi kan, sodium dengan magnesium. Kita tengok perbezaan dia. So kalau untuk ini adalah untuk nitric acid. Apa akan jadi kalau sodium oxide react dengan acid? So dia akan dissolve and form colorless solution. Ini adalah salt plus water tu lah kan. Okay, ini pun bagi kesan juga kalau kita react dengan nitric acid. So ini adalah base. Sebab apa? Bila dia react pula dengan base, tak dissolve kan. Sebabnya ni adalah base. Base react dengan base tak jadi apa-apa. So itulah kita dapat proofkan bahawa sodium oxide dengan magnesium oxide ni adalah base. Basic lah. Okay, tadi kita pakai apa? Aluminium pula. Aluminium dissolve dalam NaOH dengan HNO3. Asing kan? Test tube yang asing kita dapati dua-dua dia boleh dissolve. Sebab itulah kita katakan aluminium oxide ni adalah amphoteric. So dia ada dua-dua. Boleh dia ada acidic properties, dia ada basic properties. So last kali kita pakai sulfur tadi kan. Sulfur dia tak dissolve dalam colorless gas does not dissolve. Ini colorless gas dissolve to form colorless. Maknanya dia react dengan ini silap terbalik kan. Ini adalah HNO3. Ini adalah NaOH tadi kan. Teacher silap. So the sulfur dia akan bagi kesan, bagi reactions react kepada alkali sebab dia acidic lah. Okay. Alright, so that's from the experiment we can prove that Na2O dengan magnesium ni adalah basic oxide. So seterusnya yang warna oranye ni sorang-sorang dia adalah amphoteric oxide. And then the rest is acidic oxide. Okay. Alright, so kita dah towards the end of the subtopic. So the uses of semi-metallic. So semi-metallic tadi siapa yang act as a metalloid tadi? Tengok balik kat sini.
silicon kan. So silicon is metalloid, dia adalah semi metal. So semi metal ni dia sangat berguna dalam industri sebagai semiconductors ya. Walaupun dia metalloid adalah the weak conductor of electricity, tapi dia akan jadi good electrical conductor at high temperature. Temperature yang tinggi baru dia akan jadi good electrical conductor. So silicon banyak digunakan, semiconductors silicon are uses as semiconductors, banyak digunakan sebagai chip. Dalam chip tu, dalam phone dan dalam laptop yang kita guna semua ni ada chip. So semiconductor lah. Alright, so itulah saja untuk part yang ini. So cuba buat test yourself 4.6. Alright, so that's all from me. Thank you for your time.